Iqbal ni dah jadi ahli parlimen Mak Rempik lah eh, yeah. okay. Apa yang kena buat Ayuh. untuk mengelakkan Mak Rempik di tindak? Uh, senang lagi uh, Berlumba ramai uh, bunyi rem motosikal Wah, kuat, kuat semangat kau eh, ya. bila orang nak cerita pasal berbuka buka penindasan eh. Lah, membenarkan mereka berlumba ramai-ramai dan rem motosikal Anak saya sebelum autism, sebelum tu Ya, sama uh, Iqbal autistik yang kerja dengan saya ni Yang semalam live dengan saya sekejap lepas ramai keluar tu Dia juga menggunakan ayat skema Dia menggunakan ayat skema uh, Sebab uh, penstrukturan dia dia bercakap kebiasaan orang yang ada uh, ha, autistik ni dan ha, dia ada ADHD sikit dia skematik sebab tu Iqbal ni dia suka jaga, jagan. saya ajar dia subculture dia sebut subculture kalau saya mak dia ajar dia ha, kena ada self of belonging dia nak sebut payah kan ha, dia cuba berusaha menyebut self of belonging rasa benda tu adalah milik kita sebab so, kita nak ajar dia tanggungjawab kan kena ada bah, self of belonging ni macam barang kita sendiri lama-lama ha, dia suka perkataan-perkataan tu yang skematik lah yang dia tahu terminologi tu dia sebut mewakili perkataan yang luas ha, sebab tu dia ada skematik tu sebab skematik ni dipanggil bahasa yang diringkaskan tapi menyampai kepadatan ilmu ah ha, tu kenapa mereka ambil komuniti ha, mak rempit tahu tak skematik ni kenapa budak-budak uh, autistik ni suka kerana mereka jumpa perkataan yang Ringkas dari segi jegen, jargon kita panggil eh. Dan benda ni boleh menyebabkan mereka tahu penjelasan tu meluas. Ha, jadi dia ambil tu kenapa anak kita ada skematik. Ha, kerana ketelitian mereka dan selesa dengan perkataan yang mereka yakin pendek, ringkas. Tapi boleh menjelaskan banyak perkara yang ingin mereka cakap. Ha, itu yang saya bagi tahu kata kenapa Iqbal menggunakan bahasa buku. Sebagai contoh, ha, ini sukan pemotoran. Kan saya selalu sebut mak rempit saya bergaduh. Ha. Bukan bergaduh saya kalau nak bergurau dengan ni pasal kira okay, rempit lah. Ha, mak rempit, mak rempit, mak rempit kan. Dan ini, ini sampah masyarakat ke apa. Dia tetap ini adalah sukan pemotoran ha, mereka hanya ingin bergembira di jalan raya ha, ayat dia, dianggap dia ayat skematik tu boleh mewakili perkataan yang luas yang cukup lah daripada dia berkangang-kangang panjang ayat dia, ha, jadi Iqbal memang skematik, kes kanak-kanak autistik ni tak pernah se-pattern, jumpa 20 orang 20 pattern lah. autistik ni tak se-pattern Nah, macam kita jumpa orang-orang sehat juga, mana ada satu pattern. Ha, kita ni satu lagi satu masalah kan. Bila sampai tahu autistik, kita ingat dia pattern. Tak, orang sehat pun berpattern-pattern. Orang sehat ni pun berpattern-pattern. Faham Eh? Kita yang sehat ni pun berpattern-pattern. Ha, jadi orang autistik ni pun berpattern-pattern. Dia one customer, one customer. Cuma kita diagnose dia secara umum, kita diagnose dia autistik. Ha, tapi dari segi personality, dia berpattern-pattern. Ha, jadi spektrum dia tu berbeza. Ha, selamat kalau dia pergi jalan dengan Iqbal. Dia anggap Iqbal ni bawah jagaan dia. Iqbal kena ikut semua cakap dia. Ha kau jangan ni kerana dia pergi minum kopi dua orang apa dia buat saya tak tahu dia buat apa semua kan dia semangat menganggap dia adalah pelindung kepada Iqbal bila dengar cakap dia ha ini, ini ini kau nak ikut ni jom dia dia boleh menjadi dewasa macam saya juga jumpa seorang kanak-kanak apa ni down syndrome ha eh. dia ada dia ada bila dia pergi tambah permainan dia tak main dia akan jaga semua budak-budak sebab dia dah 15 dia akan menggunakan perkataan along along jaga dia tak boleh cakap banyak perkataan Alung jaga ha, dia, dia urus lah budak-budak main tu ha, Budak ni budak ni budak ni Dia bagi warning Kalau lari laju ke apa Dia bagi warning tu Jalan raya Dengan perkataan-perkataan yang terhad Yang dia miliki ha, Jadi Autisti Tidak sepattern ha, Dia tak sepattern Dia macam kita juga orang normal Tak ada satu pattern ha, So Ada autistik yang Boleh membaca Ada yang tak boleh membaca ha, Ada autistik yang ha, Bagus ha, Dalam ha, Step learning ha, Step learning Jadi walaupun dia ada HDHD Dia panggil non-step learning Dia tak boleh Dia panggil bakat pembelajaran terbuka dia tak boleh tapi dia bagus step learning sebab tu dia on terror komputer dia on terror matematik dia terror bahasa Inggeris step learning dia bagus ha, kan step learning dia bagus step understanding dia very, very low dia tak ada kefahaman bersosial ha, ada anak-anak kita yang dilahirkan di bawah ADHD ataupun ASD eh, autism spectrum disorder dia mahir dalam satu bidang sebab akhirnya mereka ni didiagnose sebagai ketidakboleh upayaan bersosial itu autistik lah ha, major dia keterhadan kebolehan bersosial sebab mereka dilahirkan dalam dunia mereka sendiri kan spectrum dia melihat dunia tu dia tak sendiri jadi dia tak boleh lah pergaulan ni yang kita nak kena jaga ni adalah kebolehan dia bersosial sebab itu bahagian dia yang paling teruk dan itulah bahagian dia perlukan oleh hidup dia autistik kelemahan mereka yang paling ketara kegagalan bersosial sebab mereka membina dunia daripada kacamata mereka sendiri berdasarkan autistik tu eh dipanggil sebagai kita tak panggil cacat kita panggil bentuk spektrum pemikiran mereka jadi yang selalu kita latih paling besar ni untuk bersosial lah ha, kita tak mau nanti dia mahir bahasa Inggeris dia teror matematik dia pandai apa semua kan tapi bersosial tak boleh ha, sebab akhirnya bersosial adalah kunci kehidupan ha, dia kena pandai integrate dan dia pandai interaksi dengan masyarakat keliling. Jadi ada mak ayah anak dia autistik. Dia apa? dia kata dia minat bahasa Inggeris, biarlah dia belajar bahasa Inggeris. Dia minat matematik, biarlah dia belajar matematik. Ha, dia okey, dia tak kacau orang. Dia minat main, main apa ni? Ah, biar, tak boleh. Akhirnya yang kita nak bantu adalah bahagian yang paling ketara yang dalam ciri-ciri autistik yang akan menjejaskan kehidupan berdikari mereka, iaitu berinteraksi, bersosial. Jadi latihan yang paling penting bersosial lah. selamat ni kan. Kejayaan besar selamatnya lah kebolehan bersosial. Tapi lainlah pasal dia ni, dulu zaman dulu kan, orang tak boleh jaga dia sebab dia juga ada ADHD kan, Hyperactive Disorder, Attention Deficit. Orang cakap apa dia tak boleh tumpu, lepas tu dia ada Hyperactive Disorder, ADHD. Dia hilang, dia keluar rumah, dia hilang, dia keluar rumah, dia hilang, dia keluar rumah. Ha, maka akhirnya dia hidup sendiri. Ha, bila dia hidup sendiri tu, ciri-ciri yang paling lemah dalam orang autism, dia dapat baiki. Ha, dia bergaul luas, ha, hingga dia, dia kira luas lah untuk pergaulan selamat ni, luas, dia boleh berdikari. Ha, okay, dia boleh berdikari, kalau dia tak ada duit betul-betul, kawan-kawan tak bagi duit, dia kerja. Selamat ni senang je kalau besok dia tak jumpa saya. Dia datang ni dia tak jumpa saya. Dia pergi ke CM tak ada Baim. dia tu dia pergi ke Bukit Bintang nanti dia menyanyi. Ha, dia tumpanglah dengan Bob menyanyi apa semua. Dia tumpanglah menyanyi dengan Genji Baskers. dia tumpang sebab dia tahu nanti itu kerja dapat RM20. Ha, dapat RM20. Ha, kalau hari-hari yang dia rasa dia tak perlu bekerja dan dia pun tak nak ganggu kawan-kawan dia basking. dia hiduplah dengan kawan-kawan ni. jadi dia ada kebolehan mencari wang bini tuan-tuan walaupun dia minta duit dia tak mengemis selamat dia tak pernah mengemis ha, tak ada pergi jalan dekat restoran buat minta duit dia tak pernah mengemis tak akan mengemis sebab sensor dia tu dia punya auto sensor mengatakan kalau mengemis dia membuka diri dia untuk dihina dia tak minta duit dekat orang simply sebab minta duit dekat orang simply auto sensor dia kata kejap lagi kau kena hina kejap lagi orang kata kau macam-macam jadi dia akan menjaga perasaan dia ha, cuma dia ada beberapa kawan kalau dia datang sini saya tak ada pun dia minta je duit kat Aman Syed dekat Puan Az dekat Noah dia minta, dia minta dia jumpa Ilham lagi lah ha, dia lebih confident Ilham lah sebab Ilham ni saya dah bagi arahan dah Mat kau kalau tak ada duit apa kau minta dengan Ilham kata dah dia tak ada lah studio ni tak ada Ha, kami pergi mana Dia pergi menyanyi Ha, dia tahu sebab dia pernah hidup sebagai pengutip tin dan dia pernah hidup sebagai pengutip botol mineral tu ha, dia pernah jadi tak ada apa yang tuan-tuan nak fikir kata right, Dia pernah basking Dia pernah kerja sebagai penyiram pokok bunga okay, Dia pernah jaga sebagai pencuci kedai Dia pernah jaga Dia pernah kerja sebagai pencuci pinggan Jadi kerana spektrum bersosial dia tu luas eh, Dia boleh dah berdikari Sebab tu orang tanya kan ha, Selamat boleh saya kata dia boleh berdikari ha, Dia boleh berdikari Yang mana kita ada anak autistik ni Yang menjadi masalah Kita memberi mereka extra Extra apa, apa ni protection Kadang-kadang tak jadi extra Extreme protection Yalah sebagai bapak kita berjaya lah Jaga anak kita sebagai bapak Tapi anak tu tak berkembang Dia hanya menyelesaikan tugas bapak bapak ya di mana anak ni kita jaga begini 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 sebagai bapak nampak kita menjaga anak kita tapi anak kita tak berkembang dia akan menjadi autistik yang complicated bila kita tak ada ataupun dia ok dengan kita tapi hidup dia sendiri complicated bila bersosial kena faham jangan letakkan takrifan dah kita mengawal mereka sebab kita dah ada mindset kan, anak kita ni lain daripada anak orang lain anak kita ni kalau buat salah akan jadi kebencian masyarakat anak kita ni kita kena lindung sebab dia boleh memalukan kita jadi kita buatlah beberapa garis panduan pendidikan yang bagus untuk memenuhi ciri pemikiran kita. Jangan anak kita menyusahkan orang buat benda yang kemudian orang marah kita supaya anak kita tak dihina kan. Lebih banyak kita memberi extreme protection pada anak kita. Kegagalan dia bersosial akan menjadi lebih tinggi. Ha, jadi anak kita ni kena didedahkan. Masuk ke dalam bahagian yang paling dia jaga. Takut kecil hati. Kita kena dedahkan dia. Supaya dia biasa berkecil hati dalam proses sosial sebab itulah dunia yang sebenar. Kita orang normal pun kan. Kita orang normal. Kalau kita kita ada perasaan tu. Tapi kalau kita protect diri kita. Ha, uh, orang pun kita tak nak campur. Jiran pun kita tak nak campur. Kerja pun nak buat kepala sendiri. Kita pun gagal je dalam kehidupan kita sebagai orang normal kerana kita kita menolak ciri-ciri yang paling penting iaitu integrasi integrated eh? interaksi berkomunikasi dengan orang jadi inilah juga sebab realiti dunia ni untuk kita untuk orang autistik realitinya sama cuma keupayaan dia berbeza ha, jadi saya tengok banyak lah ha, orang selalu kaderah. berani ke dia berkayuh ha, tak bahaya ke dia berkayuh bahaya dan berani adalah benda yang mesti diterima oleh semua orang bukan hak kita saja orang sehat ni kena berani kayuh beskar bukan hak kita je orang sehat ni boleh struggle kehidupan yang hebat jadi bila tuan-tuan menafikan kepada hak mereka kerana kebanyakkan kita buat sistem ni untuk menyelesaikan tugas kita je mak ayah. Ha, kita nak selesaikan masalah kita je. Anak kita ni jangan jadi masalah pada persekitaran. Anak kita ni jangan jadi masalah hinggalah orang sebab kita fikir cara mengawal dia supaya masalah tu tak balik pada kita. Ha, jadi dengan mengecilkan dunia anak kita untuk menjaga keselesaan dan juga kononnya tanggungjawab kita sebagai bapa kan, ibu bapa. Anak kita akan mengalami masalah titik lemah yang paling teruk bagi orang autistik iaitu keterhadan bergaul. Jadi lagi lemah. Memang dia tak akan capai titik sempurna dalam bergaul tapi kena latih lah dia masuk dalam titik tu macam kita kata recover otot kan kita ni lemah otot dia maka kita kena buat apa kita duk panggil sekarang ni ah, terapi kan ah, ha, untuk menguatkan otot kaki kita kena berjalan untuk menguatkan otot tangan kita kena lah buat mengukuhkan otot dia ada satu otot minda dia dilahirkan dengan otot komunikasi yang lemah jadi kena bagilah dia exercise tu jadi saya selama saya melihat orang-orang ni mereka sentiasa ada ruang untuk bahagian diri mereka macam kita lah kita dilahirkan normal kan tak reti kita baiki kita. Dapatlah kehidupan tu pada pomen Pomen ni pandai baiki kereta Tak dapat buat alat ganti Dapatlah bahagian pekerjaan tu Kepada orang pandai buat alat ganti Orang ni pandai buat alat ganti Tapi tak pandai Design besi dia Dapatlah benda tu Kepada kilang yang design besi Jadi proses kita ni Proses bersosial kita ni Bertali arus Yang kita nak bina ni Di tengah-tengah tali arus kita ni Dekat dekat mana mereka nak masuk Kita nak park mereka Dalam sistem tali arus Bermasyarakat ni ha, Jadi macam sini lah ha, okay. Iqbal Kemahiran dia adalah Tekun dia bekerja Dia potong saya punya apa Kita panggil apa Bubble, bubble Dia datang yang pertama dia tak tahu lah dia pegang gunting bubble wrap dia potong lah, bubble wrap sebab buku saya ni banyak dibalut oleh bubble wrap lepas ha, tu habis dah bila kita live ok dia tak reti nak sediakan konten semua ha, dia jaga dia lampu dia ha, ni air saya dia make sure lah saya dah bangun tidur dia, dia tahu dah nak live ni ha, dia dah sediakan air ok ha, dia lap meja apa semua ha, sebab dia mengisi ruang-ruang yang dia tahu ha, di sini peranan dia walaupun dia tak boleh buat kerja-kerja profesional as uh, jari sim tapi di tengah ruang profesional tu banyak buat ruang intermediate yang dia boleh buat lipat baju lipat dengan kemas iron baju ha, sini saya kita bang ni baju-baju ni bahaya pasal ni baju grade A ataupun Noah bagi tahu dia kan. Ha ini semua grade A, angka dah susun kat sini. Berarti baju tu semua kena air sebab dia grade A. Ha kita ha, Noah tahulah nak grade -kan baju tu. Saya tahu nak jualnya nanti. In between tu ada satu, nak menjadikan grade A ni cantik, dia kena dapat special lain. Kita kena pakai iron walk untuk menjadikan baju yang kita nak letak dalam grade A dalam piawaian Noah kepada saya bila saya nak nak jual pada tuan-tuan dengan menjelaskan detail baju tu. Penggradean baju tu mestilah cantik waktu ada. Air. Jadi dia intermediate lah. Menjadikan dalam sistem sosial. Semua orang dapat tempat intermediate ni dia duduk di mana position dia ha, lepas tu habis pula kerja dia tak ada kerja nanti ha, dia dah tahu dah intermediate dia tak boleh baca print daripada tiktok tentang sale lah resit tu jadi ilham print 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 ilham cuma letak je tas apa ni apa envelope lepas tu ilham ambil buku letak sebelah jadi dia hanya masuk dalam envelope dia tahu dah berarti buku ni stiker ni lekat ambil buku ni letak dalam envelope jadi intermediate kerja tu ada untuk dia jadi Ilham tak payah buat packaging ke ilham print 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 tak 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 ilham bawa buku kita tengok senarai letak tak jadi tuan-tuan akan tengok dekat office saya ni envelope envelope, envelope penuh ha, lepas tu ada kertas yang print daripada TikTok lepas tu bukunya sampai dia lah yang packing ha, masuk tu dia lipat lipat dia masukkan dalam gundi jadi kita latih mereka untuk bersosial bukan menjadi seperti ilham yang boleh uruskan log ha, bukan menjadi seperti uh, apa ni Arif ha, yang boleh memilih judul buku tapi antara semua ni ada intermediate untuk mereka bersama jadi dalam sistem masyarakat kita ni adalah meletakkan mereka dalam bahagian intermediate je mereka masih boleh berfungsi cuma kerana orang tak tahu di mana nak letak mereka intermediate untuk menyambung di antara kerja ke kerja yang dibuat oleh orang profesional mereka mereka ada tempat. Itu bahagian yang kita tak nak tengok. Bila kita tak nak tengok, kita rasa mereka ni susah lah nak dapat tempat. Dia susah nak dapat tempat. Ya, yeah. ha, rutin lah. Masa kerja di office saya ni tu ha, rutin. Jadi dia boleh buat lah rutin tu pasal hari, hari rutin yang sama. Sebab dia takut kelihatan dia tidak bekerja. Macam ni kalau semua orang rehat. Kalau saya tak live. Ha, kan live tak live Boleh bunyi mesin tu. Dia Jadi dia mop dulu. Dia vacuum dulu lantai. Sebab dia dah tahu dah. Satu dia ada sifat lah pasal mak dia dah latih. Spesifik dia dia pembersih. Baik kan? Meja tak boleh kotor. Ha, jadi dia sentiasa ada kerja. Sebab meja tu dia lap. Dia angkat barang pergi letak kat singki. Ha. Cuti kami jarang cuti. Cuma kami arrangekan tim saya ni ha, sebab mak dia ni rajin bekerja dengan bapak dia tujuh hari seminggu datang lah Iqbal ikut dia suka datang studio kalau cuti dia rasa leceh kalau cuti dua hari dia tak percaya mak dia cakap Abang Uncle Nal bagi cuti dua hari oh dia dah stress lah sebab rutin dia terganggu dia datang tanya saya ha, dia datang tanya saya oh dia muka dia akan kecewa sebab dia akan jadi stress esok nak fikir rutin esok sebab dia nak duduk balik di rumah lepas tu petang baru mak dia bawa keluar ambil angin makan ha, lepas tu balik malam yang panjang dia nak lalui di rumah dia bersendirian jadi rutin tu menjadikan bila Perubahan rutinnya Dia akan panik ha, Berlaku perang rutin panik Tapi lately ni Kita kerja tujuh hari seminggu ha, Sabtu ahad ni Mak dia datang je Dengan bapak dia Tolong packingkan uh, buku Walaupun cuti Cuma lebih ringan lah Kerja dia pada sabtu dan ahad ha, Dia takut kehilangan rutin Dan dia sangat suka bekerja ha. Iqbal mana pergi Iqbal datang sekejap bang Semalam dia ada Ada dah live dengan saya Dia Dua puluh Dua puluh satu eh Dua puluh satu tahun tahun ni dia baru sabut bersedih baru ya. ha, 21 tahun. Ha, kemas kan lah bersih suamanya, dia latih daripada kecil pakai bersih. Dia sentiasa akan mandi. Yang best tu tuan-tuan. Asal keluar rumah, balik mesti mandi. Kalau tiga kali keluar daripada rumah, balik mesti mandi. Sebab rutinnya keluar, naik kereta, berarti telah membuat satu perjalanan. Balik mesti mandi. Uh, mesti, mesti mandi. Uh, Okey, uh, mesti mandi. Uh, jadi ulang lah mandi. Ha, lepas tu adalah beberapa benda dia dia ekstrim minat motor. Nak cover dia punya ekstrim minat motor ni sebulan saya kena belilah selai t-shirt motor supaya supaya dia punya ekstrim tu tak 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 berkembang hingga jadi di luar kawalan. Ha, belilah sat, sat, duduklah sa, sa, dengan dia bincang. Ditunjuklah tunjuklah. Ha, dalam TikTok apa baju-baju motor yang dia minat, nah, kita beli selai. Kalau baju tu okey kita beli dua lain. Ha, apa saja benda yang boleh mengisi Uh, ha, obses dia terhadap motosikal dia tak boleh bawa hmm. Dulu dia tak nak pakai spek ha, Sebab dia kata pakai spek ni entah macam mana kan Saya mengambil masa yang panjang untuk counselling dia pakai spek Lepas tu saya suruh spek bergaya sikit Saya kata buatlah spek yang berkotak-kotak Nak meyakinkan dan meningkatkan keberanian diri dia ni Pakai outstanding lain pada orang lain Oh dia tak nak pakai spek ni Saya kena cerita panjang pasal stylo pakai spek ni ha, Bagaimana orang pakai spek ni untuk meningkatkan keyakinan diri Setiap barang kita pakai, setiap benda kita letak dekat badan kita Mestilah berfungsi membantu psikologi kita. Ha, uh, sepatah dua kata. Ha, uh, sekejap kan. Ha, uh, dia orang minta Iqbal bercakap sepatah dua kata ucapan untuk peminat-peminat rempik. Eh, peminat rempik tu. Eh... Uh, cakap apa? Uh. Ha, uh, ucapan pada mak rempik. Saya uh, selalu uh, duduk ucap. Uh, ha, tu, aku buat tak dengar. Dia uh, selalu uh, nak ucap pada uh, aku argue uh, dengan saya. Uh, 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 mak rempik uh, subculture. Mak rempik subculture. Uh, Okey uh, lagi? Uh, jalanan. Jalanan. Apa dia lagi? Jalanan. Cerita lah panjang. Komuniti jalanan cakap lah. Komuniti jalanan. Eh, eh. Sebenarnya Mak Rempik nak apa bah, di jalanan? Eh. Uh, eh, um, Mereka main motor ni eh, Rum, rum, rum. Menyakitkan telinga ke. Mereka nak apa? Eh. Uh, Mula-mula pindasan. Pendas, Takkanlah itu angka Takkanlah angka mereka berum-berum penindasan Bukan Mereka yang menindas angka Dengan bunyi motor yang bising Yang angka jadi sakit kepala Macam mana pula angka tindas dia orang Dia orang yang tindas angka Sebab bunyi itu buat angka sakit telinga Okey, rempit ni satu udaya dia tindas Macam udaya pang mana pula rempit ni budaya ditindas bang negara, negara kita ada undang-undang. Jalan raya bukan tempat merempit. Jadi bila polis saman dia pasal bukan penindasan, itu tindakan undang-undang. Angka naik kereta pun kalau angka bawa speed trap laju angka kena. Apa pula mak rempit masa penindasan seperti pang? sama tu mak rempit pang uh, zoku. Aduh Dia bukan ditindas bah. Dia tak mau ikut peraturan. Jut -jut. Ha, itu dah selalu kami buang kan kalau panjang eh. Kan? Ha, kan. Apa balasan yang Uncle kena buat untuk Mak Rempit ni? Ay. supaya mereka tidak ditindas. Eh, eh, eh. Eh, bunyi. Eh, Berikan. Bagi Ah. Uh. Sekarang mereka ditindas. Eh. Iqbal ni dah jadi ahli parlimen <coughs> Mak Rempit lah. Eh, ya. Okey, apa yang kena buat untuk mengelakkan Mak Rempit ditindas? Eh, uh. Ah, senang ni. Uh, berlumba ramai uh, bunyi rem motosikal. Uh, kuat, kuat semangat kau eh. Bila orang nak cerita pasal bukan penindasan. <tuk> eh. Eh. Membenarkan mereka berlumba ramai-ramai dan rem motosikal. Ayuh, Tengok, iya. semangat bila sebut. Okey, ah, yeah. Kena membenarkan mereka berlumba ramai-ramai dan membenarkan rem motosikal. Lagi apa lagi dunia kena benarkan untuk Mak Rempik ni? Ah, uh, Mak Rempik bebaskan, be uh, terus bebas di jalan raya. <tuk> oh, kena bebas lah jalan raya. Okeylah, undang-undang dah dibuat. Mak Rempik ni bebas jalan raya. Lagi apa lagi? Eh... Uh... Ah itu aja. Ah itu je okey. <laughs> jadi <laughs> ah jadi dia adalah benda-benda yang. Padahal dia tak buat motor pun tuan ah, tapi koleksi baju motor semua dia ada. Apa saja benda-benda motor yang berlaku dalam dunia ni saya lah kena jawab kalau ada mak rempik kena tangkap ke apa dia akan datang tunjuk video ada lah, jumpa kat TikTok. Ini satu penindasan. ni satu penindasan. Ah, dia pekerja saya. Ah, dia kerja dengan saya sebagai uh, helper. Yang saya kata tadi kan zon-zon bekerja tu dia kerja dengan saya dah 3 tahun. Lah. Dia tadi buat motor scal. Ah. Dia minat dia. Ha, dia tengok tu kan. Dia buka tingkap tu. Dia tengok motor-motor yang parking kat bawah. Bukan oh, tengok hujan. Oh tengok hujan. Ini tak tengok motor eh. Motor puas lah dia tengok jalan raya. Ha, obses. Sebab, sebab, tu. Ha, mak dia kena penuhi satu obses dia. Tiap-tiap hari dia kena tengok motosikal. Jadi bila balik kerja. Mak dia kena pergi makan dekat satu restoran Pakistan di simpang jalan Ipoh. Itu adalah kawasan Mak Rempit main. Dia tak boleh baca. Ha, Ibu tak boleh baca. Di situ Mak Rempit main. Ha, jadi bila Mak Rempit main, dia tu Mak dia kena bawa rutin ini, dia kena tengok je. Wong wong wong. Oh saya tak tahu duduk kat tempat tu bunyi rempit ni. Ha okey. Ha <laughs> Basikal mana dia tak boleh bawa Sebab dia ada kelemahan otot tangan Kan saya katakan otot tangan sampai sini Selamat okey lah Dilahirkan dalam diagnosis selamat ni Otot dia masih boleh berfungsi Sebab tak boleh kan jari dia tadi nampak bengkok kan Dia pegang benda pun bergigil Dia tak boleh angkat benda berat Dan dia tak boleh buat balancing Kerana sistem saraf dia daripada brain dia Hantar ke otot dia Okey hantar ke otot dia Dia tak boleh nak main skateboard Sebab so, kalau skateboard ni memerlukan kepintaran mengendali otot jatuh Tapi saya beli juga skateboard kan dia Sebab dia kata kat saya buat belagak je Janji nampak riak ha, Jadi saya belilah skateboard tu Dia bawa skateboard tu jalan satu dunia melihat kononnya dia boleh naik skateboard dah. Dia beli lama-lama dia pun bosan. Ha, beli skateboard ada dia bawa aje.